Terlalu lagi. Ready, dia nak datang dah. Okay. Tu dia. Sudah dah? Ah, tu dia di sana. Kau tak tahu dia ke sini ke, Okey. Atas. Kalau saya pusing dia je balik tu kan? Kalau pusing dia serang boleh dia. Mungkin kita boleh guna iPad ni ke? Tangkap di sungai. Boleh kot. Kan? Boleh kot. Dia tangkap sungai lah. Tu ada. Apa nama paling sungai gambar? Banyak kan? Banyak tapi tahap kerjanya macam yang super dewa tau. Ini. Power ni. Siap ya. Sekali kamera ni buat power tu kayak dari awal nak turun dengan macam tu. Oh jadi ini namanya sedang power. Raya apa? Raya apa? Sungai. Kau ada cuma? Hah? Kau masih gelap batu-batu. Bawa kem lah pergi sungai. Ya. Okay. Bawa ni. Boleh? Nanti bawa something lah untuk takut hujan kan boleh tutupnya. Bakul kamu tu lah. Boleh. Boleh tu bila? Bila kau nak? Now. Kamu tunggu gelap baru kau nak tangkap burung. Okay. Di dekat sungai banyak lah. Banyak kan? Nah banyak.
Ada yang kelabu, ini coklat. Ah, kan Itu yang kita mau Ah. kan? Ini kan ini. Nah, okey jom. Buat apa? Hah? Sama deh. Oh, okey okey okey.